Kalau tidak saya solo ni saya sampai dah. Tunggu orang. Duduk sini, duduk Etan. Duduk Kulim, rumah mak dia. Kulim kat apa? Taman Jelutong tu. Area dekat ni. Apa? Bagi tu lah. So, kalau tangkap goreng sekejap tu. Tangkap goreng. Besar oi. Tapi haditah belakang aku tu lagi besar. Alright geng. Hai, assalamualaikum. Kali ni kita berada lagi celuk-celuk bujuk hari tu macam mengepuyu hari tu kan. Kali ni kita try lah insya-Allah kalau jumpa mama 60 cm ke apa kan. So tak lain tak bukan ni Mubin. Mubin. Okey. Ni dengan Abang Syah, admin Power Froggy. Boleh support channel dia, Abang Syah. Assalamualaikum. And then Zorif. Seorang lagi, seorang lagi. Alright. Jadi, Zorif pula. Kita pun tak tahulah macam mana hari ni. Tengok. Tak tahulah ada ikan ke tak. Kan? Jom. Kita mengair dulu. Ibu dah lari ya? Lari. Oh, ambil terdekat. Merenyuk no. Oh, yang tu nak bujuk lah, warna hitam. Tu tadi Abang Syah nak sentak lah tadi. Oh, dia ada, dia ada. Dia ada usia umpan. Dia ada usia umpan Abang Syah. Dia usah je. Dia usah je. Okay. Ini, kalau kata dia mau ambil, dia tu anak lah. Tu. Wai. Ini satu ujian. Jom, jom, jom. Tak tahu, tak nampak. Ambil laju ke main? Ambil, ambil ganah. Sebab saya duduk kacau anak eh. Alhamdulillah. Abang Syah. Alhamdulillah. Bujuk. 60 cm. 60 cm. Ui, ya Allah. Allah. Geng, tengok ni geng. Dia bujuk 60 cm. Ye ye. Ye ye. No, dia bawa anak. Saya kacau anak dia. Oh tu lah, asyik-asyik tu. Itu pun dengan ujung-ujung apa. Dia bukan, dia betul yang dia bukan ambil sangat pun tau. Dia tumbuk lah. Tu kalau terkena tu. Masuk belut lah. Tak masuk belut lepas dia. Right geng, ni bujuk geng. Bujuk. Ya ni bujuk paling besar lah rasa. Bujuk paling besar. Gila. Wow. Terbaik lah, memang terbaik. Alright.
Oh. Alright geng, tengok tu geng. 40 cm bujuk menggunakan Rock Queen Battle Song dengan reel Abogasia Pro Mac 3. Okey. Bujuk. Yeah. So kita akan lepaskan bujuk ni. Jom. Jadi bujuk ni kita akan lepaskan balik supaya dia boleh jaga anak dia. Okey. Tak payah kita cari hak yang curut-curut. Okey, bujuk. Supaya dia boleh jaga anak dia balik. Alright. Bye. Mubin nak misi menghanyakan reel baru dia. Reel baru SLX DC. Reel baru dia. Okay geng, tengok Mubin dapat geng bujuk. Ui. Warna dia elok eh. Bujuk ni warna dia elok. Tengok ah. Lawa. Macam kucing Parsi. Tengok muka dia. Warna apa, ada stripe ni kan. Seru bintik. Ni kalau baru lagi, lawa lagi warna dia. Ni sebab dah lama kan. Lama sikit lah, lama sikit. So dia dah jadi coklat balik. Okay. Aku rasa ni lesen dia yang pertama. Lesen dia yang pertama. Lesen dah bujuk. Okay. Kita release dia balik kan. Eh? Okay. For the better future. Alright, bujuk. Syok, jeluk-jeluk. Kena. Ui. Bujuk punya besar. Apa dia? Bujuk besar. Bujuk. Ui. Besar weh. Macam kat tail macam kat apa? Orang panggil regio, regio. Game bujuk besar geng. Ha? Ha, bukan mamo, bukan mamo, tapi bujuk besar. Bukan mamo. Tak cari anak pun, main celur-celur lah. Ini baru dapat arwah sakit, dapat betul-betul sakit. Allah. Tak apa, tak apa, tak payah leg grade macam. Dia guna ni, anak ikan ni. Baru beli semalam geng. Baru beli semalam. Bujuk geng. Dapat kolcak tu, hangit lah. Mubin macam biasa, Mubin. Okay geng tu. Hui, bujuk besar geng. Bujuk besar. Habislah apa aku. Battle song, battle song. Gila geng. Boleh lesen geng. Besar bahan, besar. Ya, member kita duduk celup-celup juga. Celup-celup. Celup-celup bujuk. Kan kodek-kodek sikit ya. Padah. Okay geng, Abang Syah tak kumpau geng. Abang Syah tak kumpau. Tak kumpau nah. Selok, selok Wan. Cantik, cantik. Telan tu. Telan tu. Sebelah stik. Sebelah stik. Dia telan. Nice. Kami suayang sikit. Kena geng.
Kena geng. Hui, bujuk warna elok, elok eh. Elok, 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 elok. Kami gambar kat mana. Elok bujuk. Cantik orang rupa dia. Balik. Rupa tak cara. Tak cara langsung rupa dia. Bye. Alright geng, kita menghampiri penghujung geng. Menghampiri. Jadi sampai tekat ni je kita punya video celuk-celuk bujuk. Celuk-celuk bujuk geng. Teknik baru pula. Ni hak dapat tadi. So disebabkan mereka nak bawa balik makan. Ye, tak apa. Yang ni bukannya induk tau. Bukannya cari anak ke apa tadi. Tadi main celuk-celuk lah. Lepas tu kena hak besar ni. Okay. Ni Wan Sekong, Abang Syah tak kumpau. Abang Syah tak kumpau. Tak kumpau. Mana mungkin tak aku kumpau. Mubin tak kumpau, seorang lagi lah. Tak apa. Nanti nanti Zorif try lain lah. Okay. Jadi jangan lupa like, share dan subscribe Arun Sikit Channel. Kita akan jumpa lagi. Alright. Assalamualaikum.